I sayang gila kat you tau kan? I sayang gila? I sayang gila-gila! Penipu! Oi, banyak cantik bukang! Aku nak kau kat sana nanti. Kau have fun, enjoy yourself and promise jangan menangis lagi. Sorry lah, sister. Awak yang lompat macam kata rempit depan saya nak buat macam mana? Kata rempit. Siapa perempuan dalam gambar ni? Dan apa hubungan kau dengan dia? Gambar aku. Kau nak siut. Apa kau pijak baju aku? Kau ingat aku takut? Kau tak tengok lagi aku. Buka kau mampus aku. Buka. Buka apa? Buka. Buka. Kau ni apa bersalah sangat dengan Minah ni? Kalau kau nak tahu, Minah itulah yang rampas tunang aku. Maknanya ex aku tengah nakal. Ini dah macam mimpi. Nak. Kita sabur dia orang punya wedding. Kita bukan nak merompak mana-mana bank. Apa yang kita nak buat adalah kita akan jahanamkan satu majlis perkahwinan. That's Hardy. Mana main bangla ni? I'm yours. Mana ni? I'm 100% yours. Benda ni aku tak buat. Ha, tengok aku tak dapat jatuh kadi. Aku nampak macam mana tau, teroris. Oh, man. Alah, tengok celah-celah dah lah, Jika. We have to postpone our wedding. No! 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 No